Dalam pada itu, lebih 900 unit aset darat dan air disediakan Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM bagi menghadapi musim banjir tahun ini. Sebelumnya, agensi itu mempunyai lebih 400 unit pelbagai jenis bot. Ketua Besarjaya APM, Dato' Roslan Wahab berkata, setakat ini jumlah itu masih mencukupi untuk digunakan di negeri-negeri yang dilanda banjir. Bagaimanapun, sekiranya keadaan banjir bertambah buruk, aset akan digerakkan dari agensi bantuan lain seperti Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia dan Polis Diraja Malaysia. Sepanjang tempoh tersebut, 12,000 pegawai dan anggota di seluruh negara akan bertugas ketika fasa pertama banjir. Banjir ini akan dijangkakan antara 4 ke 6 kali episod hujan lebat ini. Dia bermula daripada 24 bulan tu, ya, 24 Oktober sampai bulan Mac. Terdahulu, beliau menghadiri Majlis Perhimpunan Setia APM Terengganu di Kuala Nerus turut diagihkan kit risalah banjir kepada APM daerah untuk diedarkan kepada masyarakat setempat.